الله <سؤال> أمن الهوى بصالح النيات الله ربي ربيق حولي للنبي وأصحابي الله الله أمن الهوى بصالح النيات الله الله ربيق حولي للنبي وأشهدي الله الله أمن الهوى بصالح النيات بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين بسندنا المتصل إلى صاحب الكتاب لطائف المنان في مناقب أبي العباس مرسي وشيخي أبي الحسن العارف بالله إمام بن عطاء إلى السكندري قدس الله, الله سره وبسند مشيخنا جميعا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بسلسة فاتحة <applause> أمين. على من صعدته قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين أمين وأخبرني الشيخ العارف نجب الدين الأصفهاني قال قال لي الشيخ أبو العباس رضي الله عنه يوما ما اسم كذا وكذا بالعجمية فخطر لي أن الشيخ يحب أن يقف على لغة العجم فأتيت إليه بكتاب الترجمان فقال قال فقال الشيخ رضي الله عنه ما هذا الكتاب أقول كتاب الترجمان قال فضحك الشيخ وقال سل ما شئت بالعجمية وجبك بالعربية أو سل ما شئت بالعربية وجبك بالعجمية فسألته بالعجمية فأجابني بالعربية وسألته بالعربية فأجابني بالعجمية وقال يا عبد الله ما أردت بقول ما اسم كذا إلا مباسطتك وإلا فلا يكون صاحب هذا شان شان ويخفى عليه شيء من الألسنة بي satu cerita لبدا شيخ Arif Najmuddin Al-Asfahani Benda ni bila sebut Al-Asfahani Maksudnya bukan daripada Orang Arab lah Tapi boleh bercakap Arab Anak murid yang bangsa Ajam ha. Jadi lain daripada bahasa Arab Selalunya kebanyakan kita panggil Ajam Cakap Melayu ke? Cakap Thailand ke? Cakap Kazakhstan ke? Turkistan ke? Apa-apa tan-tan semua tu Yang tu Ajam Sagi mana negara tersebut tidak cakap bahasa Arab bukan bahasa dia bahasa Arab termasuklah US pun sekalipun ajam qal jadi syekh arif kemudian cerita satu ketika saya duduk dengan imam abu abbas mursi beliau kata kepada saya apakah nama sekian-sekian dan sekian-sekian di dalam bahasa ajam nah dalam bahasa kamu dan bahasa kamu yang ni panggil apa, yang ni panggil apa? Macam tu lebih kurang. Bila Syekh tanya macam tu, bila Imam Abu Musi tanya, kata Syekh Najmuddin Al-Asfani, saya pun rasa sebenarnya Syekh ni nak mula belajar belajar bahasa ajam ha, kot. Nak belajar bahasa bahasa foreigner lah. Jadi saya pun datang bawa kepada Syekh dengan satu kitab. Kitab itu namanya Turjuman terjemah kepada bahasa kami, kepada bahasa Arab, bahasa Arab, kepada bahasa kami. Macam itulah komus. Maka Imam Bermusi pun kata, ni kita apa ni? Ah, inilah kitab terjemahan, wahai syekh. Tiba-tiba syekh tertawa, syekh pun ngelak. Aduh, kita tanya satu dua perkataan dia, umat kitab terjemah tu kepada kita. Lalu Syekh kata, macam inilah tanya kepada saya di dalam bahasa kamu saya akan jawab kamu dengan bahasa Arab ataupun tanyalah apa saja kamu kendaki di dalam bahasa Arab saya jawab dalam bahasa kamu pula jadi beliau pun cakap tu dalam bahasa bahasa beliau dengan guru beliau tengok tengok guru beliau boleh jawab dalam bahasa Arab tepat seakan-akan memahami soalan tu sangat. Dan saya tanya pula dengan bahasa Arab. Guru saya cakap bahasa Kedah tu. Ha, contoh. Cakap bahasa. Cakap bahasa saya tu. Lepas tu guru uh, Imam Abu Musi kata apa? Wahai Abdullah. Saya bila saya tanya kepada kamu. Ni panggil apa bahasa apa? Ni nama apa dalam bahasa apa? Saya tanya ni semata-mata kerana saya nak bagi kamu seronok hati nak nak melayan kamu, nak bergurau dengan kamu. Ha. Nah. Kan? Kalau saya tak buat macam tu, maka nak ha, abang kata bahawasanya uh, tidaklah tersembunyi daripada lisan-lisan kami untuk memahami bahasa kalian ini kerana itu adalah sebagai satu karamah. Tidak macam mana kami nak sampaikan dakwah kepada kalian. Ha. Jadi sebab itulah kalau orang tanya tentang baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka dalam Al-Quran dah bagi tahu illa bilisani qaumi, maka setiap, setiap rasul itu diutuskan dengan lisan kaumnya. Jadi baginda boleh menguasai semua bahasa. Ha, itu antara mukjizat Nabi Muhammad sallallahu <tuh> <tuh> alaihi wasallam. Walau lain bahasa walau lain bangsa rahmat pada baginda. Fahami bahasa cinta jadi kita pun Allah taala bagi bukan orang bukan hebat mana pun tapi Allah taala bagi boleh faham bahasa orang bisu cakap kalau ada orang putih sesat dia cakap pun ayat cakap kita boleh faham jelah tuan ha lebih-lebih lagi para uli Allah lebih-lebih lagi para rasulillah kan maka boleh bercakap bahasa dengan bahasa apa Rasulullah SAW jumpa pada Malaysia Merat. Ni poin. Apa kena tajuk tu. Nabi Muhammad SAW jumpa dengan semua para ambiak. Awak semua para ambiak bahasa Arab? Ada. Ada bahasa Ibrani. Jadi bila para ambiak ada bahasa Ibrani, Nabi Muhammad SAW bercakap semua. Dengan semua para ambiak, baginda bertutur kata dengan mereka. Kan? Ya? Ha, jadi Nabi ini pujilah macam mana sekalipun. Maka Nabi SAW puji Allah di dalam bahasa Arab Ya. Nabi ni pula cakap dengan Rasulullah SAW, maka baginda Nabi SAW boleh sahaja membalas dalam bahasa mereka pun. Ha. Itulah hebatnya Rasulullah SAW. Bahkan baginda tahu dengan jelas sekali apa yang terdapat dalam kitab-kitab terdahulu. Jadi dah tentu baginda SAW tahu bahasa-bahasa kitab-kitab terdahulu. Hmm. Uh, ada pun macam mana tu? Qala fabaw tu. Itu, <tuh>, berkata, inna rahmatan luqal hak tu tak tahu bahasa tu, Sahun tak faham. Yeah. Uh, jadi, kita sambung pada muka surat 116. Saat eh, wa akhbarani aydan qal qala li asy-syekh Abu Al-Abbas yawman kam baina baladatin ba baldati kaza wa baldati kaza min nahli li baldatain min biladil ajam Sambung lagi Syekh Asfahani tadi cerita kata, satu ketika saya duduk dengan guru saya, saya dah tahu dah kalau guru tanya tu, kadang-kadang tanya bukan guru tak tahu. Ha. Jadi ada satu hari tu, Ibn Musi tanya saya, berapa jarak antara negara ni ke negara ni? Ha? Dan ada berapa sungai antara negara, dua negara tadi ni, ada berapa jenis sungai? Haa. Furat Lagi apa lagi uh, Nil Itu. Kalau kita pun banyak sungai ni negara kita pun ada banyak sungai ha, uh, Sungai apa ada kat kita Sungai petani ha, uh, ilah sungai kita Banyaklah nama sungai kita ni uh, tahu sungai korok sungai, sungai korok Sungai tu Lagi sungai apa lagi? Dia panggil apa sungai tu ni Ha uh, Sungai besar <Sessizuk> hmm. tu tak dia jadi anak ya. murid Imam Abu Musi. Jawapan boleh tahan. <tossim> ha, jadi ah ha, ada berapa sungai? Beliau pun kira-kira boleh hafal wa arba'atu anhurin. Hmm, dia kata ada empat. kira-kira hmm. dia kata kira -kira ada empat. Faqala wa an-nahru alladhi ghariqta fihi Betul, kamu dah kira siap semasuk sungai yang kamu hari tu tu kamu lemah dia tu. Kamu tenggelam. Terkejut dia. Fa dhakartu anni nasitu nahran ataitu li akhudahu fa kitu an a fihi Saya pun lupa ada satu sungai yang waktu saya nak mai ke sini. Ha? Berlaku saya selam tu hampir-hampir saya habis hampir meninggal ya. Tapi tok guru saya apa ingat saya. Ha. Mestilah ha. orang siap jangan terlupalah. Tempat yang Allah selamatkan pada kamu. Ha. Macam itulah. Jadi nak abang kata mereka lebih jelas tentang kita daripada kita. Hmm. Ha, jaga beti kau sana ni nak. Abah kata ke bau durpi dekat pokok tu. Buat dorian, baik. Eh, mana tanpa makan dalam hutan je tu? Dia tinggal kulit dia kat pokok. Buah hilang. Ha? Ada bunyi ke? Tak pernah nampak kan? Bunyi ni kan? Ha? Tupai. Ha, oh, tupai boleh jadi. Tupai boleh jadi. Okey, okey. Okay. جيب مالكين، كупا ما وأخبرني الشيخ العارف يا قوت cerita سيدي يا قوت على تيتا سيدي يا قوت قال عَزَمَ عَلَيَّ إنسان فَقَدَّمَ لي طعام. ada seorang manusia dia nak jamu dia makanan. فرأيت عليه Tiba-tiba saya nampak pada makanan tu nampak macam satu kegelapan. Kan? Bila tengok macam tu, saya pun faqul tu fi nafsi hadza haram. Saya kata dalam jiwa saya dia, saya kata dalam hati dia, ni haram ni. Samtana'tu min aklihi. Saya pun tak jadi makan. Dia tak apa tak apa tak jadi makan. Summa dakhaltu ala Syekh Abi Abbas radhiyallahu anhu. Saya tiba-tiba lepas tu saya berjumpa guru saya, Imam Abu Musi, dia mengada beliau. Faqala li awwala ma jalastu. Kataan yang pertama beliau sebut sepertama-tama saya duduk dalam majlis beliau. Wa min jah jahlatil muridin man yuqaddimu ilayhi ta'amun fa yara alayhi zulmatan fa yaqulu hadha haram ya miskin. Ma yusawi wara'uka bi su'i zannika fi akhika al-muslim. Hala qulta hadha ta'amun lam يريدني الله bihi. awal-awal masuk kena kan macam jumpa tok sumit nah ha. awal masuk jumpa tok sumit kan ha. tengah ada tajuk apa awal-awal kena ah ha. beliau kata apa antara kejahilan muridin iaitu apabila ada orang bagi kepada dia makanan lalu dia nampak pada makanan tersebut ada bagaikan uh, diselubungi dengan kegelapan lalu dia katakan benda tu haram tu eh. ya miskin betul lah bercakap dia tu wahai si miskin tidak akan sama waramu itu dengan buruk sangkamu kepada sedaramu yang muslim tak bolehkah kalau kamu nak sebut jangan sebut kata haram tapi sebut makanan ini Allah tidak tidak mengkendakinya kepada aku untuk makan macam tu kan yeah. Bila kita tengok yang itu kita tahu ni tak ada nama kita kan macam tu kan ha abang itu abang kata, ish. jadi jangan dok pergi kata haram tapi abang kata supaya bila kita sebut haram dia terbit buka pintu kita buruk sangka pada saudara kita kan ha. mungkin memang tidak tercatat langsung pada kita ada dekat tupai eh? huh. tupai balon hmm. okey baik sampai itu saja dahulu pada malam ni kena cerita suhunya agak panjang sedikit uh, Syekh sampai bila? Lusa kan? Hmm? Syekh sampai lusa Aza wa ala sayyidina Muhammad Anabil ummi wa ala ali wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in Jazallahu anna sayyidana Muhammadan Sayyidana Muhammadan ma'ahu wa ahluhu Jazallahu anna Madan mahu wa ahluhu Jadi bila kita tengok Orang jamu Coca-Cola ke Kan itu lihatlah, hal Coca-Cola Pepsi dia Tapi nampak gelap Coca-Cola Pepsi nampak gelap ni Kan apalah. Allah tidak ingin saya makan ni. Lebih hmm. rumah Rafiq. Eh, Taufiq. Taufiq. Apa, Rafiq. Tengok-tengok Rafiq masak Maggi banyak-banyak.